Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Saya Hashim. Hari ini saya nak bahas mengenai YouTuber Korea yang telah memeluk Islam kemudian menyepi. Seperti kita tahu sahabat semua, sebelum ini banyak YouTuber daripada Korea yang membuat channel di YouTube, membuat konten Islamik, dan akhirnya mereka masuk Islam. Antaranya ialah yang terkenal ialah Daud Kim. Sahabat semua, selepas beberapa bulan dari mereka yang upload video mengenai konten Islamik, tiba-tiba akhir ini channel mereka yang sebelum ini aktif kini telah sendu dengan delete sebahagian daripada mereka dengan delete video yang lama, dan ada yang sebelum ini YouTuber perempuan memakai tudung lama kelamaan menghilang, tiba-tiba tidak pakai tudung lagi. Hari ini saya nak bahas satu persatu YouTuber yang keluar daripada Islam dan tidak lagi membuat konten Islamik. Yang pertama, Rashid O. Rashid O ni YouTuber yang baru nak naik. Dia banyak tiru konten-konten daripada Daud Kim. Contohnya baca Fatihah, try untuk solat, try berpuasa, dan dia macam-macam challenge yang dia telah buat. Lepas dia buat konten-konten Islam, akhirnya subscriber dia pun naik sampailah ke 170,000 subscriber dengan dia JV dengan Daud Kim. Dan selepas itu dia menyepi buat konten Islamik sebab ada komen yang mungkin dia tergurus hati. Dia hanya buat konten Islamik mungkin sebab nak perhatian dan cari publicity murahan, menggunakan agama sebagai mainan. Dia pun kecewa dan baru-baru ini dia upload satu video terbaru mengatakan yang dia telah keluar daripada Islam. Talk about the reason that I left Islam. This is just my personal opinion and this is my experiences. So I hope you can understand me. After a YouTuber incident happened, I just really shocked because I didn't know that every crime, every commitment can be justified after became Muslim. And I didn't know that it was wrong thing, which is I revealed the truth about my brother. So in Islam, revealing bad truth about brother is very big sin, I guess. So I was really confused, really shocked. So I was trying to say the right thing, but I became like a criminal. And every YouTuber defended him, and even though he admitted he did bad things, which is not a small thing. It's a big thing. Dia cakap Islam di Korea hanyalah sebuah bisnis. Daud Kim buat video untuk dia lagi, tegur dan perbaiki dia, tapi dia hanya berterima kasih dan tidak berbuat apa-apa. Sekarang dia tukar dan nama YouTube dia dengan YouTube yang baru dan membuat konten yang lain pula, itu konten gaming. Semoga Allah memberi hidayah kepada dia. Yang kedua, YouTuber Yongsword yang memiliki 1.3 juta subscriber. Apa yang saya tengok rata-rata subscriber dia adalah daripada Timur Tengah, iaitu daripada Arab, di negara Arab lah. Sebab tu video dia buat subtitlenya ada Arabik. Yongsword ni banyak bagus sebab dia belajar Islam, berkawan dengan orang Islam dan belajar dengan orang Islam mengenai Islam. Bukan macam Rashid O yang main cedok salang sini tiba-tiba mengaku Islam. Yongsword ni pernah ke Mekah dan buat umrah, dan sebelum ini dia upload video hampir tiap minggu. Memang ada je video baru dengan konten Islamik tentang berpuasa, tentang solat dan sebagainya. Tapi amat membimbangkan sebab dia menghilang selama 2 bulan sahabat semua. Dia langsung tidak membuat konten lagi, tapi dia tak padam video-video yang lama. Yang menjadi persoalan sekarang ialah, adakah sekarang di Korea konten Islamik sudah dilarang, dan adakah mereka diambil tindakan atas apa yang mereka buat, apa yang mereka lakukan. Tapi bila kita lihat channel yang lain seperti Daud Kim, dia masih lagi membuat konten Islamik sampai dah kahwin. Dan yang menghairankan sebenarnya ialah bukan seorang dua YouTuber Islam daripada Korea yang keluar daripada Islam ataupun tidak buat konten Islamik, tapi rata-rata daripada mereka tidak lagi membuat konten Islamik. Yang sekarang ini hanya tinggal Daud Kim sahaja dan beberapa YouTuber yang baru-baru nak up. Ini pun tidak tahu berapa lama dia boleh tahan. Apapun, semoga Allah beri istiqamah kepada Yongsword untuk berada dalam Islam. Yang ketiga, ada YouTuber yang bernama Yerin yang mempunyai 70,000 subscriber. Sebelum ni dia aktif buat konten-konten Islamik guys. Macam-macam lah dia buat mengenai Islam, tapi akhirnya dia delete semua video yang ada dan upload konten yang baru. Video yang baru bukan Islamik. Allah, stay tune sahabat. Hujung video ini saya akan bagi nasihat kepada mereka, kepada sahabat kita yang lain. Yang keempat adalah Zahra Yong yang mempunyai
subscriber banyak tu. Yang ni awal-awal buat YouTube daripada sebelum Islam sehingga kepada Islam, dan akhirnya daripada memakai tudung sehingga ia tidak memakai tudung. Dia aktif membuat konten-konten Islamik, tapi akhirnya sahabat semua, dia delete semua video-video dia yang berkaitan dengan Islam dan hanya tinggalkan video yang tidak ada kaitan dengan Islam. Lepas lama dia menghilang, tiba-tiba dia buat penampilan yang baru dengan tidak lagi memakai hijab, iaitu memakai tudung. Allahu dugaan sahabat semua. Sebenarnya saya cari sebab-sebab diorang berhenti daripada buat konten Islamik dan keluar daripada Islam. Pertama sekali apa yang saya nampak, diorang ni cepat koyak, cepat terasa dengan komen-komen negatif daripada subscriber daripada luar. Antara komen yang paling pedas dan paling negatif adalah tentang mereka menggunakan agama itu, penunggang agama, menggunakan Islam sebagai medan untuk mencari duit, itu sebagai medan untuk dan membuat konten Islamik. Dan banyak lagi YouTuber baru nak up macam Pil dan lain-lain. Sahabat semua, sebenarnya kalau kita nak cari kebenaran dalam hidup ni, khususnya dalam agama, kena cari sungguh-sungguh, belajar bersungguh-sungguh, belajar dengan orang yang lebih arif tentang agama, belajar dengan orang yang lebih pakar tentang agama, bukan setakat tengok di YouTube sahaja, tiru-tiru dan buat aksi yang seperti mana Rashid O buat. Agama ini sahabat semua bukannya mainan. Agama ini adalah pegangan kita, etiket yang kita ada dalam jiwa kita, kita pegang sampailah kita bawa mati. Jadi sahabat semua, dalam beragama ini ialah bukanlah bersahaja, tapi kita sematkan dalam diri kita, dan itulah yang akan kita pegang dan kita amalkan dalam sehari-hari kita sebagai umat Islam, sebagai orang yang punya agama. Berbeza antara orang yang punya agama dengan orang yang tidak beragama, iaitu bezanya adalah mereka menggunakan akal. Beragama ini mereka menggunakan akal dan mengikuti suruhan daripada agama. Agama semua baik-baik, agama semua melarang arak, melarang zina dan melarang merompak dan sebagainya, semua baik-baik. Tapi orang yang tidak beragama, mereka akan bebas melakukan apa sahaja yang mereka rasa suka dengan hawa nafsu mereka. Jadi itu beza orang yang beragama dengan yang tidak beragama. Jadi cukup sekali itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.